sa Quezo. Taroy, taroy, taroy. Taroy. Ah, lah tu. Dah. Yo. Jadi kau kecil kau. Bang Bray. Yo, Bang Bray. Oh, Bang Bray. Sehat, Bang Bray. Eh, titip Umi ke Solo je yo. Solo. Umi surang sini tu. Siap. Yo. Tuh. Yo, omnya tu. Oh. Mau pulang kampung mak om enggak? Pulang. Ya om, tar om gitu. Tunggu, tunggu. Boy, kiri stek dah. Nah, dulu. Oh, sakiso. Yo, baru macet yo. Yo, titik pemberi yo. Yo!